Nabi sentiasa berada dalam keadaan wuduk. Betul tak? Datang yang kecing masih suci daripada hadas ke? Maksudnya, selepas kecing ambil wuduk. Faham? Kita lepas kecing tak ambil wuduk dah. Nah, pas maya subuh ada wuduk. Lepas tu berasa nak kecing-kecing. Gijabat dah ambil wuduk kita. Dia sini gijabat ambil wuduk. Lagi jual pasal ambil wuduk. Dan Nabi suruh ambil wuduk. Nak bawa kereta nak balik kampung ambil wuduk. Dia pun nak mayang dah eh? Nak bawa kereta. Betul tak? Haa, jamin. Kalau berlaku apa-apa di tengah jalan, jangan salahkan orang lain kalau kita tidak berwuduk. Ha? Biarlah wuduk tu ada sama. Kerana wuduk bukan untuk semayang saja. Nak? Haa. Nak pergi tengok orang main, nak pergi patah, ambil wuduk. Ajar gitu. Tengah jalan tak apa, sampai patah dah. Nak? Haa, tapi kalau ada rumah, neh, ada kemudahan air, kita patah wuduk, kawan kita ajak pergi jalan, jangan ambil wuduk. Ah, tu comel. Neh, rahmat dan berkat. Nak, kerana wuduk itu ibadah. Jangan hati kita ni nak mayal ho, orang ambil wuduk. Tu nak? Ambil wuduk apa? Batal ambil wuduk. Batal ambil wuduk. Amal tu dulu. Nak perang Syria, ada orang cetong kita. Tak takut kita kepal. Ambil yang mudah dulu.